Dalam pada itu, Datuk Muhammad Zulkifli Harun turut beri jaminan masalah bekalan elektrik dan air bersih yang dihadapi penduduk orang asli di Kampung Sungai Teras dan Kampung Cangkat Ramu di Slim selesai menjelang hujung bulan ini. Menurut Pengerusi Jawatan Kuasa Infrastruktur, Tenaga Air dan Pengangkutan Awam Perak, ini ia bukanlah gula-gula pilihan raya. Sebaliknya hanya kebetulan kerana telah dirancang lebih awal. Ini sebenarnya bukan kita rancang semasa pilihan raya. Sebenarnya sebelum penamaan calon pun kita telah membincang, kita telah bersama di antara Jaguar dan TNB. TNB menggunakan dia punya CSR dia, RM100,000 untuk mulakan kerja ini. Mulakan kerja ini untuk memberikan kemudahan elektrik kepada masyarakat di Kampung Sungai Teras. Pada saya, ini bukan gula-gula untuk pengundi dan saya penuh yakin bahawa masyarakat di sana tak faham, masyarakat di sana yakin siapa yang selalu memberikan pembangunan dan kebajikan kepada mereka. Menurutnya, Jabatan Kemajuan Orang Asli, JAKOA, menyediakan peruntukan RM20,000 untuk membaiki sistem telaga tiup bagi menyelesaikan masalah bekalan air bersih di Kampung Cangkat Ramu. Pada Ahad, Astro Awani menyiarkan keperitan hidup hampir 250 penduduk Kampung Sungai Teras apabila terpaksa hidup tanpa bekalan elektrik sejak 60 tahun lalu. Keesokan harinya, Astro Awani turut melaporkan kira-kira 120 penduduk kampung orang asli Cangkat Ramu di sini terpaksa minum air berkeladak dan kotor susulan masalah bekalan air yang dihadapi mereka sejak 8 bulan lalu. Zulkifli berkata kerajaan sentiasa prihatin masalah rakyat termasuk masyarakat orang asli yang dahagakan pembangunan dan kemajuan.